Baik hak ke. Dua kereta yang payah lah. Dia bertikai bayar dua kereta tu. Ha, kita bahang. Kita tu laki ni lah bahang. Boleh pahala. Bahang pergi, bahang mari, bahang pergi. Baik. Dua beradik dua kereta tu. Boleh pahala baik hak. Pungung lagu tu. Sambil nak bini dua, tiga, kena mengaji kat bak tu pun bak bahang. Ngaji bak bahang. Tak juga. Ha, tapi kak payah tu belah ni nak kena bab bahau ni, bahau boleh pahala ni. Kalau dia main kata gerai tu, bahau dosa tu. Ha, tu dia. Tak usah kata bahau ke orang, bahau ke ayah pun dosa. Bihak biasa ada panggil ayah tak ada wiupe. Keru, keru, keru je mari. Oh, buat ya. Panggil ayah nak wiupe je mari lah muka kita nak wi. Je mari tengok, peri saja tak ada. Ah, letih. Ayah kata letih kuhunggah mari. Bihak biasa nak bahang ke ayah. Dosa apa? Ha? Ha, dosa lah. Kita bahang ke ayah. Kita nak igak ni. No. Ha, kita nak igak je. Kita panggil bagi ramah. Panggil ramah. Kita igak ni. Ada eh. Hal ni, hal nak koyak kata kita panggil nak wiupe. Pak kita tak wi. Hal tu berdosa. Hal nak igak tu suku. Nak wiupe tu eh. Panggil nak wui upe, keru keru keru, patutnya mari saja, bukan nak igat ke apa nak wui upe. Ya tak payah ada wui. Bahang ke dia, dosa juga. Yang kedua, bahang ke anak. Anak kita dah teriak, teriak dia, senyap-senyap, apa nak beli kereta. Ya budak, dia nak kereta, dia kereta nak main lebu dia. Senyap nak beli kereta, ayah nak beli kereta. Dia pas senyap. Bot, eh? Ha? Ha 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 kereta pasti tak okay, kereta mekon ah ya budak teriak eh budak halus umur 2 3 tahun tak teriak nak kereta pak kita senyap nak beli kereta wi boya senyap pihak tak beli wi dosa bukan beli mekon dak benda dak takut tanah ni wak budak 3 tahun ha pihak biasa dak ditu bahang ke anak dak. Hai, sebenarnya tidak terbelah ni masa kurih harap ni. Masa budak-budak hari tu eh. Ah, jelas dah. Dia tak ingat. Tapi dia kata dok. Dia kata tak ingat gitu. Banyak kata bahan ke anak. Haa, berdosa pun tu juga. Sabit tu dia hari ni anak tipu pak. Anak tipu mak. Sabit dia tertipu dia hari tu. Haa, siap. Lalu ni anak tipu mak dah. Anak tipu pak. Sebab kita tipu dia hari tu. Bahan dia banyak. Nak beli tu tak beli, nak beli ni tak beli. Dia dah teriak, nak senyap kita tipu dia. Bahan dia. Dosa apa tu lah. Dia kena beli wi dia. Noyak ke mana? Noyak ke mana kena? Noyak ke mana? Ha, sungguh senyap eh. Senyap-senyap. Lepas tu nak beli kereta wi, kena pergi beli. Ah, pihak biasa kalau gitu. Tak, ha, tak biasa tak apa. Ha, pihak tak biasa weh. Allah, pihak tak biasa bahang ke anak dia. Dia tahulah, tapi kita berasa kurih harap, dia berasa kurih harap. Ha, dia tak ingat dah muka lama saya boleh. Dia masa budak-budak gitu eh. Lama kalau gitu aduh, tapi dia tak ingat. Gitulah. Ha, maka orang tak ingat dah tu pengajarilah untuk hari ni dah. Jangan dia bahang ke anak. Itu dia deh. Ha, lagu tu lah.